minus. 35 right, 5 left. 56 right and 6 left. 53 right, 53 left. 55 right. 56 left. 54 right. 36 crest. Hit the 5 right. Hit the crest. And 3 left. 76 crest. 74 right. Hit the 4 left. 70 long. 6 left. 35 right. Care through narrow gate. And 2 left. 73 right, Titans. 74 left, 76 right. 70 crest, and 5 left, hit the 5 right. 56 crest. 50 jump, hit the 6 crest, hit the jump maybe. Hit the left, and jump. 30 long, 5 left. Right. 76 right. And 3 left. 70 hairpin right. Hit the long 4 left. Long left. 30 crest. Left. Hit the 4 right. Hit the 4 left. 72 left. 56 right. Over crest. 36 left. 55 right. Hit the 6 left. 70 crest. And 3 left. Don't cut.